Sementara itu, bekas Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Zaid Ibrahim mengesahkan hasrat untuk bertanding sebagai calon bebas pada pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Dun Kajang. Saya membuat keputusan ini di atas pertimbangan bahawa kita mesti membela politik yang bersih, yang sehat dalam amalan demokrasi negara kita. Dalam sidang medianya yang diadakan di Kajang itu, Zaid menyelar rancangan Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk mengangkat dirinya sebagai Menteri Besar Selangor. Beliau menyifatkan rancangan Anwar itu akan membawa perpecahan besar kepada Pakatan Rakyat. Saya melihat rancangan Anwar Ibrahim untuk mengangkat dirinya menjadi Menteri Besar. Walaupun idea ini dicetuskan oleh sesiapa pun, walaupun apapun sebabnya, ia adalah satu tindakan politik yang liar dan ia adalah satu tindakan yang tidak menghormati mandat dan keputusan rakyat. Zaid yakin krisis politik Pakatan Rakyat boleh selesai jika beliau menang kerusi DUN N25. Beliau pada masa sama enggan berkempen melalui sesi ceramah. Sebaliknya akan menggunakan platform soal-jawab dalam skala kecil-kecilan sebagai kaedah kempen. Parti Keadilan Rakyat menamakan Anwar calon bertanding di Dun Kajang selepas penyandangnya Lee Chin Cheh melepaskan jawatan. Barisan Nasional juga dilapor akan meletakkan calon di kerusi tersebut. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR menetapkan 11 Mac sebagai tarikh penamaan calon dan 23 Mac untuk tarikh pilihan raya kecil diadakan.